Umang tu dipsing sini pergi Langgun patuan Punshilok. Jepun macam tahu lagi. Apa hal eh? Koi na semua kan ini macam siapa macam sa, ini macam siapa kok? Macam kah sih, kah kah sih, semua kan ini saya sih tu mungkin. Semua kan saya hari kok. Asing begini, asing ini saya sih. Semua kan ini saya ha, si saya sih kadang hari tu lagi ni. Nampak ni macam kah kah lagi, macam macam kah kah lagi. Kumpul. Kumpul. Kahal halal, kahal halal kah. Macam lagi kumpul hari ni ngah, apa dia ngah ni sih? Aduga, macam sakai dapat ni nene. Mereka makin sakus sak orang weba kumaga. Sakai dapat yau sih. Aduk kakak lak pun orang kedi. Macam itu lama lama macam sakse ni bah hope sih, hope sakai dapat sih pokok. Aduna, ada thakak lak pun ada bah. Sakai macam itu kumcha laga, macam yang thakak lak bah. Aduk si si jauh guru ikhre hai, kandu si jauh ikhre hai, kandu sakai dapat kumcha lama thakak lak bah. Ko. Aduk tu. Thakak hikmat abah ni kerja amne. Aijat tu dia muktam bagi wena, aijat kumcha dia ayah benuh napa. Kamu ni siapa tu? Saya mau pergi tempat ada teruk tu, kan? Kui WAHPS wildlife and habitat program saya tina saya kudinggi dan tolak pak. Macam hidup macam tu, macam tapa. Ini tahu sih. Kui mari dengan kita aje. Juga dah luar awal. Macam mata tak sakre. Anggap baca kan sih. Tiba muka tak kita ni. Food. Kui mukpak pak. Faham ni. Sijil, taduk dia ada bu. Malam di, kui, sulom, makarom sedikit, langui cak pun tempat. Tuan, kui akan jadi bu umang lom je. Tuan je umang agtun ni, musloki kui lebih banyak dah tu. Tuan sangat tenam ni, buat hari pasti tu juga. Mai cak tenam ni, kui nak mana jadi je. Kantor kantor tahu satu dia bu, ada di. Kamu lulusin jadi? Bayi yang cek tu om tu ni, untuk mata berang. Bisa aku lulus lagi. Singkat tak? Si itu lulus lagi ni. Macam lagi macam leh. Bom. Bom, macam leh. Sedikit view. Kau ingat sedikit di hal eh? Kau ada rezeki fajar eh? Fajar eh? Huh?
Hello, ma'am. See, we are soon aware. Toga, we Saturday evening dagi. We am thaduoga. Ang Sunday jo we am thaduok say. To ngasi Monday morning jidene kumis eh. To ayju video jay. I'm talking about the day. So, I give you 10k subscriber. You're going to be able to get a little bit of a video. No work, yeah, yeah. I'm going to support you. I'm going to get a little bit of a video. So, I'm going to listen to you. Thank you.